Welcome guys to MPS YouTube channel. Okay, kita saja dah lama tak update, so kita nak update lah. Okay, ini Satria Neo Turbo, my back, daripada Johor. Owner dah lama dah. Dia antara orang-orang yang terawal lah dulu buat my back turbo. Tahun 2006 kot ke 2008 macam tu lah. Cuma dia dah pencen, so dia hantar daripada Johor all the way ke kita. Sekarang dia nak kemaskan engine bay dia, and dia nak NA-kan balik kereta dia. Okay, nampak tu turbo AR70. Dalam ada piston supercharged, rod CA, injector Evo, fuel regulator stage 2, jalan Microtech, full stand alone. Piping intercooler semua 3 inci. Banana custom. Nampak radiator pun potong mat sebab tebu duduk sangat. Intercooler original G-Ready. Dia order baru direct 2008 tak silap dia bagi tahu. Kereta ni running on 1.6 bar 400 lebih horsepower. So sekarang dah tiba masa untuk DNA kan lah kereta ni. Apa handsome kereta ni? Baru cat ni. Memang handsome. Rim ori P1. Dalam bucket seat semua dah bright pelbagai. Dashboard dia maintain new lah. Pakai new standard. Tu dia Microtech di dalam. Meter 3 beradik HKS. Okay, so masuk kepada dalam pula. Okay, ni Satria Neo Campro pergi kepada GSR CK. Dah siap cat, baru siap cat. Betul Pak Bu. Ni video gambar yang saya post tu dekat page kan. GSR CK convert masuk Satria Neo. Owner nak buat lebih kurang macam sleeper lah orang kata. Tapi the best part, kereta ni auto. Engine auto. Gearbox semua auto. Yang lain stock. Cuma ada, kalau nampak kat sini, ada coil K20, plug and play harness, velocity pun macam ni. Piping intercooler semua kita cat balik hitam. Masuk banana, radiator side, turbo standard TDO4. Kita baru hantar servis apa semua dekat abang Speed Spin. Okay, ini Persona. Buat balik wiring, dashboard, my bag apa semua. My bag CK 1.6 tapi jalan Haltech. Dia buat macam ni, jalan Haltech. Okay, basically saya kalau buat Haltech, saya lebih kepada suka pakai patch loom. So maksudnya wiring engine ni maintain standard, standard kereta punya wiring half cut tu. So kita akan buat patch loom macam ni, masuk ke Haltech. So just plug and play kat sini. Tak payahlah kita nak buat standalone ke apa. So lebih mudah lah. Just plug and play, beli harness, masuk kepada Haltech, buat patch loom harness. Kereta ni on process lah, ongoing. Okay, ni pula kereta YouTuber kita, iaitu MDA Legacy. Dia tengah convert masuk 1.8 single cam. Kalau korang pergi YouTube dia adalah, dia tengah buat setiap episod untuk kereta dia. Dia nak buat spek-spek auto show Gen 2, masuk 1.8 3 cam. Tak dapat, basically dia beli body kosong, ada sunroof semua. Lepas tu dia suruh convert lah. Absorber pakai DD Racing. Yang lain basically semua stock lah. Just dia nak buat sedap-sedap bawa lah, so kita convertkan lah. Dalam ada bucket seat. Tengah buat dashboard apa semua. Ni Pomen MDA Legacy. Macam mana tu? Okey eh? Baik.
2 hari sudah. Hari ni boleh start. Okay. Nanti kita akan update. Ada lagi satu kereta single cam macam ni juga engine dia, tapi kita buat bore on wajar. Dah siap kat kedai exhaust. Sekejap lagi kita akan masukkan sekali lah kat dalam ni. Nanti saya akan buatkan satu video. Okay guys, thank you. Dah 4. Ha? Dah 4. Piping intercooler. Best gate. Ni wajah single cam. Bought on turbo. Kita buat dekat Dane exhaust eh. Memang aku selalu buat kat sini lah. Inilah wajah yang aku cakap tu. 4G C93 single cam. Dia sama enjin macam yang MDA pakai tu, tapi dah bought on turbo. Custom banana, wastegate 38mm, full stainless steel piping, low off seat dock. Ini kita run turbo Volvo, TDO4 Volvo. So ini semua kita buat lah. Dah siap. Jadi ni sekarang kita akan towing pergi ke Zani, Abang Zani kita, untuk pasang e-manage dan tune. Okey, sibu macam okey ah. Ha, ni tukang buat exhaust kita. Okey, kalau korang nak buat exhaust, korang boleh datang ni. Dane Exhaust kat Shah Alam. Harga insya-Allah memang terbaik lah. Ya.